بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiban, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT dapat kembali kita bertemu pada pagi ini dalam majlis pembacaan hadis-hadis Nabi SAW yang kita ambil daripada kitab Al-Arba'in fi Mabanil Islami wa Qawa'idil Ahkam, yang lebih terkenal dengan Arba'in An-Nawawiyah, sebuah kitab yang disusun oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, yang lahir pada tahun 631 Hijrah dan meninggal pada tahun 676 Hijrah dalam usianya sekitar 45 tahun, yang memuatkan 42 hadis-hadis Nabi SAW yang merupakan pelajaran dan wasiat kepada kita sebagai umatnya untuk mengambil pelajaran dan faedah supaya kita dapat berjalan dengannya. Dengan itu kita akan mendapat keredaan daripada Allah SWT. Baik, pada pagi ini kita akan memasuki yaitu Al-Hadithul Khamis, yaitu hadis yang kelima. Hadis yang kelima adalah hadis yang pendek tetapi mengandungi makna yang sangat besar dan merupakan salah satu daripada perkara pokok di dalam diterimanya ibadah seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan hadis ini sangat berkaitan dengan hadis yang pertama, sehingga dikatakan bahawa hadis yang pertama dan hadis yang kedua ini merupakan pokok di dalam ibadah, syarat diterimanya ibadah di sisi Allah Ta'ala. Jadi agama itu berpusat kepada dua hadis ini, yaitu hadis yang pertama adalah hadis yang telah berlalu, kita mengambil faedahnya, iaitu hadis di mana diriwayatkan oleh Amirul Mukminin yaitu Umar radhiyallahu an, di mana beliau radhiyallahu an bersabda, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulih wa hijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Baik, sekarang hadis yang kedua. Baik, kita baca matan hadis yang kedua, hadis yang kelima yang merupakan hadis yang kedua yang merupakan syarat daripada dua syarat untuk diterima ibadah seseorang di sisi Allah. Satu syarat adalah ikhlas yang terkandung dalam hadis yang pertama. Syarat yang kedua adalah ittiba'ur rasul yang terkandung dalam hadis yang kelima ini, yaitu al-hadisul khamis, yaitu hadis yang menjelaskan tentang yaitu larangan mengada-ngadakan satu perkara baru di dalam agama. Baik, an ummil mu'minina ummi Abdillahi Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadza ma laysa minhu fahuwa raddun
Rawahul Bukhari wa Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Baik. Hadis yang pertama, ya hendaklah kita berusaha untuk menghafalnya. Dan begitu juga dengan hadis yang kelima ini. Ya, kerana dua hadis ini akan menjadi perisai bagi kita agar kita berhati-hati, teliti, waspada dan memenuhi keperluan dua hadis ini. Kerana ia berkaitan dengan ibadah yang kita lakukan sehari-hari yang Allah Ta'ala perintahkan. Baik, nanti akan datang penjelasannya. Jadi hadis ini adalah hadis yang diriwayatkan daripada Ummul Mukminin, yaitu Ummu Abdillah bin Aisyah radhiyallahu anha, yaitu isteri Nabi SAW. Ya. Aisyah radhiyallahu anha yang sudah terkenal sekali. Jadi tak perlu lagi diperkenalkan biografinya kerana kita telah menjelaskannya secara berulang-ulang ketika kita membaca Syama'il Al-Muhammadiyah, di mana di situ di antara perawi yang paling banyak menjelaskan tentang pribadi Nabi SAW adalah isterinya sendiri, iaitu Aisyah radhiyallahu anha. Qalat, jadi Aisyah radhiyallahu anha berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, telah berucap. Apa ucapan Nabi SAW itu yang didengari oleh Aisyah radhiyallahu anha dan disampaikan kepada kita? Man ahdatha fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun. Pendek saja hadisnya. Yaitu barang siapa yang mengada-ngadakan hal yang baru dalam urusan agama kami ini yang bukan berasal darinya, maka amalan tersebut tertolak. Jadi hadis ini sangat terang, jelas, dalam bahasa yang sangat jelas. Dan inilah Nabi SAW dalam buat ucapan, di dalamnya tidak ada kesamaran langsung, sangat jelas. Yaitu man ahdatha, barang siapa yang mengada-ngadakan. Mengada-ngadakan apa? Fi amrina hadha. Ya, ini mengada-ngadakan dalam urusan ini. Urusan apa? Urusan agama kami. Ya. Ma laisa minhu fahuwa raddun. Yang bukan berasal darinya, ya dari urusan tadi, urusan agama itu, maka akan tertolak. Ditolak. Ya, ditolak oleh siapa ni? Ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hadis ini pendek sekali. Ya, baik, ikut bacaan hadis ini. Man ahdatha fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun. Jadi ulang 2-3 kali, insya-Allah hafal. Dalam riwayat yang lain pula kata Aisyah radhiyallahu anha, dia kata fi man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Barang siapa melakukan amalan yang tidak termasuk dalam urusan agama kami, maka amalan tersebut tertolak. Baik, hadis ini adalah merupakan hadis yang sangat agung. Kerana apa hadis ini merupakan hadis yang sangat agung? Kerana hadis ini menjelaskan kepada kita kesemuanya, yaitu tentang agama Islam yang ditinggalkan oleh Nabi SAW setelah kewafatannya kepada umatnya telah sempurna. Agama telah sempurna. Jadi apa yang telah dibawa dan disampaikan oleh Rasulullah SAW kepada umatnya, sehinggalah kewafatan Nabi SAW cukup dan lengkap. Cukup dan lengkap, tak perlu ada penambahan, walaupun sebesar zarah. Jadi tiada lagi penambahan, tiada lagi perubahan atau pengurangan terhadap apa yang ditinggalkan oleh Nabi SAW kepada umatnya. Jadi hadis ini merupakan yang kita panggil hadis ini menjaga agama. Hadis ini merupakan hadis yang menjaga agama daripada tangan-tangan manusia yang ingin melakukan perubahan. Islam yang asli, Islam yang ori, daripada berlaku padanya sebarang perubahan. Namun pada kenyataannya berlaku. Walaupun berlaku, maka tetap akan ada segolongan di kalangan umat Nabi SAW yang akan tampil. Tampil yang akan menjelaskan penyimpangan, pengadaan yang diadakan oleh kelompok-kelompok tersebut.
Jadi hadis ini merupakan hadis ujian. Ya, hadis ini umat Islam diuji dengannya. Sama ada mereka akan berpegang teguh dengan hadis ini atau mereka menyelisihinya. Dan kenyataan di lapangan, walaupun Nabi SAW telah menjelaskan larangan ini, namun di kenyataan ada sebahagian daripada umatnya melanggarinya dengan pelbagai dalih dan alasan syubhat-syubhat yang mereka munculkan. Jadi hadis ini akan menatijahkan dua kelompok manusia di kalangan umat Nabi SAW. Umat Islam akan terpecah pada dua kelompok daripada hadis ini. Ya, yang pertamanya adalah iaitu akan ada di kalangan umat Nabi SAW mengada-ngadakan perkara baru dalam agama. Mereka mensyariatkan, mereka menggezetkan amalan-amalan baru. Amalan-amalan baru itu sama ada dia berbentuk penambahan ya terhadap amalan yang sedia ada, atau dia berbentuk perubahan terhadap amalan yang telah sedia ada, atau dia berbentuk pengurangan ya terhadap amalan yang sedia ada, atau ya dia melakukan penghilangan. Ya. Tu dia buang agama yang sedia ada tu, dia buang. Ya. Jadi ada 4 jurusan. Penambahan, perubahan, pengurangan atau pemansuhan. Jadi ada 4 perkara yang akan dilakukan. Dan 4 dilakukan oleh sekelompok yang dikatakan jadi kalangan umat Nabi SAW. Dan yang melakukan 4 perkara ni bukan orang biasa, iaitu tokoh-tokoh agama. Dan mereka itu diikut. Ya. Jadi istilahnya nanti akan disebut dalam hadis yang ke-28 lebih jelas, iaitu tentang bid'ah. Mereka melakukan amalan-amalan bid'ah. Maknanya mereka reka satu amal baru. Ni kan muhdath. Muhdath dengan bid'ah tu sama. Mengada-ngadakan, memunculkan, mewujudkan satu perkara yang tak pernah ada daripada syariat Nabi SAW. Jadi perbuatan mengada-ngadakan suatu perkara baru di dalam agama ni disukai oleh satu kelompok ahli agama. Dan mereka ramai sekali pengikutnya. Bahkan di satu-satu masa mereka menjadi kelompok yang dominan, mainstream. Sehingga dianggap agama itu adalah apa yang dibawa oleh mereka, apa yang dilakukan oleh mereka. Tapi ingat kaedah, kebenaran bukan diukur oleh ramainya orang yang melakukan di kalangan ahli agama dan pengikut-pengikutnya, bukan. Tapi kebenaran diukur dengan hadis ini. Ya, apakah yang mereka lakukan itu ada sandarannya atau hasil rekaan mereka. Di sebaliknya pula ada satu kelompok, iaitu ya kelompok satu umat, satu kelompok daripada kalangan ahli agama sebagai pelopornya, iaitu mereka bertegas. Ya, mereka sangat membenci terhadap kelompok yang pertama tadi, yang mengada-ngadakan amalan-amalan baru itu. Ya, dan mereka sentiasa muncul ya untuk menjelaskan apa yang dilakukan oleh kelompok pertama tadi, iaitu dari sudut penyelewengan mereka kerana berani membantah, melanggar ya larangan Nabi SAW dalam hadis yang kelima ini. Ya, dan mereka itulah ya adalah kelompok yang dimaksudkan oleh Nabi SAW, iaitu yang sentiasa berpegang teguh istiqamah, saling tak tumpah, mewarisi apa yang mereka terima daripada Nabi SAW, diwariskan dari satu generasi sampai ke hari ini. Jadi agama itu Allah telah jamin tak akan berubah. Ya, akan ada saja ya di kalangan umatnya yang akan menjaganya. Ya, sebab itu adalah janji Allah. Ya, dan mereka tetap ada di sepanjang zaman. Dan sampai satu zaman mereka itu adalah kelompok yang asing. Maknanya asing apa? Mereka menjadi minoriti. Ya, tetapi minoriti kita dah sebut tadi bukan kaedah benar atau salah. Minoriti atau majoriti diukur dengan kebenaran. Sebab itu berkata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahdak. Ya, jamaah itu adalah kamu bersendirian, adalah berwafakat di atas kebenaran walaupun engkau bersendirian. Jadi kebenaran itu diukur dengan apa? Ya, al-jamaah itu adalah berada dalam ya barisan kebenaran walaupun kamu seorang. Selama mana kamu muwafaqah dengan dalil, dengan hadis seperti hadis ini. Ya, jadi sampai satu masa nanti Islam itu akan dipandang asing.
Yang dipandang asing itu siapa? Iaitu kelompok yang berjalan di atas hadis ini. Di antara hadis-hadis yang mereka berjalan. Mereka menjaga agama. Mereka tak reda jika agama itu dilakukan perubahan. Penambahan, pengurangan, penguasaian atau penghapusan. Maka benarlah sabda Nabi SAW, Bada al-Islamu ghariban wa sayaudu kama bada'a ghariban. Fatuba lil ghuraba. Ya. Islam ni awalnya asing dan kelak kembali asing. Jadi akan kembali asing seperti mana awalnya. Maka beruntunglah orang yang asing. Al-ghuraba. Fatuba lil ghuraba. Maka sebab itu di sepanjang zaman, orang-orang yang berpegang teguh dengan Al-Quran dan As-Sunnah, di atas pemahaman para salafus saleh, mereka adalah orang asing. Diberi gelaran berbagai, dituduh berbagai, dituduh menyimpang, ya, menyeleweng, sesat, dan berbagai sekali. Tetapi kalau dilihat majlis-majlis mereka, ilmu mereka, kitab-kitab yang mereka tulis, semuanya mufaqqah dengan dalil. Majlis mereka dihiasi, dipenuhi dengan qala Allah wa qala Rasul wa qala sahabah, ya, wa qala tabi'in wa tabi'in. Ya. Adapun majlis yang bersebarangan, yang bertentangan dengan mereka, banyak dihiasi dengan kata-kata mereka, kata guru-guru mereka, kata syekh-syekh mereka, kata fulan, kata fulanah dan sebagainya. Ini perbezaan yang jelas. Tetapi Allah uji umat ini ramai yang cenderung kepada kelompok yang menyelisihi tadi. Ya, sehingga sepanjang zaman, di kebanyakan masa mereka menjadi golongan majoriti, diikuti. Ya. Padahal mereka berada di persimpangan jalan, bukan berada di jalan yang lurus. Ya. Dan mereka itu tetap akan ada orang menjelaskan kebatilan mereka, walaupun mereka tidak menyukainya. Dan memang orang-orang yang menyimpang dari jalan kebenaran, mereka tak suka kalau dijelaskan, ya, diekspos segala kebatilan-kebatilan yang mereka bawa. Dan Nabi SAW memberikan peringatan kepada kita agar sentiasa bersama dengan kelompok ini, kelompok yang gharib. Dan Allah, ya, menjamin bahawa agamanya tetap akan terpelihara walaupun ada orang, ya, campur tangan di dalam urusannya. Sebagaimana kata Nabi SAW, la tazalu min ummati ummatun qa'imatun bi amrillah la yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum hatta ya'tiyahum amrullahi wa hum ala dhalik. Sentiasalah akan ada segolongan dari umatku yang selalu dalam kebenaran menegakkan perintah Allah. Tidak akan mencelakai mereka orang-orang yang tidak menolongnya dan orang yang menyelisihinya sampai datang perintah Allah. Dan mereka tetap di atas yang demikian itu. Masya Allah. Hadis-hadis ini memberikan khabar gembira bagi sesiapa saja yang, ya, berjuang, berkorban, ya, istiqamah, mendukung dan mempertahankan segala sunnah-sunnah Nabi SAW dari penyimpangan golongan-golongan yang melampau. Ya, kerana Nabi SAW sudah memperingatkan nanti akan ada di kalangan umatnya yang melampau, yang keluar daripada garis lurus, pergi ke jalan-jalan persimpangan yang sangat menyulitkan mereka itu. Ya. Sebab itu Nabi SAW juga menyebut tentang al-ghuraba tadi, alladzina yuslihuna inda fasadin nas, iaitu orang-orang yang sentiasa memperbaiki umat di tengah-tengah rosaknya manusia. Jadi hendaklah kita bersama dengan siapa? Hendaklah kita bersama dengan kelompok iaitu yang berpegang teguh dengan hadis ini, iaitu mereka sekali-kali tidak berani mengada-ngadakan sesuatu di dalam agama. Jadi hadis ini memberikan faedah yang sangat besar, iaitu terlalu banyak dalil yang mengatakan dalam hal bahawa agama ini telah sempurna. Jadi hadis ini mengingatkan kepada sesiapa sahaja, jangan sekali-kali berani campur tangan dalam urusan agama yang telah sempurna. Jangan memandai-mandai dalam agama, walaupun kamu pandai. Jangan memandai-mandai, kerana agama tidak memerlukan kepandaian kamu, kerana dia datang dalam keadaan yang telah sempurna. Ya. Dan bila kita buka ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi SAW, kita akan temui banyak sekali dalil yang menyatakan bahawa agama ini telah sempurna. Kerana Nabi SAW wafat dalam keadaan agama telah lengkap. Tak perlu lagi campur tangan kita. Iaitu dalam jurusan apa ni? Dalam jurusan ibadah, dalam urusan akidah, dalam urusan akhlak dan segala-gala yang berkaitan dengan perkara tersebut. Jadi
Allah Ta'ala mengingatkan kita tentang perkara ini. Ya, yaitu agama telah sempurna. Jangan pandai-pandai menambah. Dan dalil yang paling terang dan jelas ibarat matahari di siang hari adalah ayat, yaitu penegasan, pengiktirafan Allah Ta'ala kepada agamanya. Ketika mana Nabi SAW melakukan hajinya yang pertama dan terakhir, yaitu di Padang Arafah pada hari Jumaat. Allah turunkan ayat ini ketika mana ya hampir keseluruhan para sahabat Nabi SAW bersama Nabi SAW dalam menunaikan haji. Dan Nabi menyampaikan ayat ini di situ, di perhimpunan di mana seluruh para sahabatnya mendengarnya. Yaitu ayat dari surah Al-Maidah, ayat yang ketiga. Yaitu al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madinah. Yaitu pada hari ini telah aku sempurnakan untuk kamu agama kamu, dan aku telah cukupkan kepadamu nikmatku, dan aku telah ridai Islam sebagai agama kamu. Jadi ayat ini menyebutkan agama sempurna. Begitu juga dalam ayat yang lain dalam surah Al-An'am 115. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Dan telah sempurnalah kalimat Rabbmu, yakni Al-Quran, sebagai kalimat yang benar dan adil. Ya, ayat ini terang, jelas. Wa tammat surah Al-An'am ayat 115. Ya. Apa saja dalam jurusan agama semua sempurna. Kita buka Al-Quran, Allah terangkan. Ya, dari sudut hukum hakam, perintah menunaikan ibadah. Contoh, Allah sebut tentang puasa, tentang solat. Ya. Jangankan tentang ibadah itu. Ya, tentang larangan-larangan pun Allah Ta'ala sebut. Adab nak masuk rumah pun Allah ajar kita. Ya. Kepada para wanita, Allah ajar jangan menghentak-hentakkan perhiasan mereka. Ya, seperti mana Allah sebut, wala yadribna bi arjulihinna liya'lama ma yukhfina min zinatihin. Dan janganlah mereka menghentakkan kakinya agar diketahui perhiasan yang mereka sembunyikan. Surah An-Nur ayat 31. Nabi SAW ajar macam mana nak masuk rumah. Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ya. Dalam surah An-Nur juga ayat 27. Wahai orang yang beriman, janganlah kamu memasuki rumah yang bukan rumahmu sebelum meminta izin dan beri salam kepada penghuninya. Dan banyak lagi. Ya, dijelaskan. Ya. Begitu juga ya dalam urusan yang berkaitan dengan hadis. Hadis banyak sekali menjelaskan tentang agama ini telah sempurna. Ya, sehingga dalam hadis disebut, contoh daripada Abu Dzar radhiyallahu anhu qala tarakna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma ta'irun yukallibu janahaihi fil hawa'i illa wa huwa yadhkuruna minhu ilma. Qala faqala sallallahu alaihi wasallam ma baqiya syai'un yuqarribu minal jannati wa yuba'idu minan nar illa wa qad buyyina lakum. Ya. Rasulullah SAW telah pergi meninggalkan kami, yakni wafat, kata Abu Dzar radhiyallahu anhu. Dan tidaklah seekor burung yang terbang membalik-balikkan kedua sayapnya di udara, melainkan beliau SAW telah menerangkan ilmunya pada kami. Berkata Abu Dzar radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW telah bersabda, tidaklah tertinggal sesuatu pun yang mendekatkan ke syurga dan menjauhkan dari neraka, melainkan telah dijelaskan semuanya pada kalian. Tu. Ya, sehingga nak buat perumpamaan sebagai itu macam burung. Ya. Tak ada satu pun yang mendekatkan ke syurga, yang menjauhkan ke neraka yang Nabi SAW tak jelaskan. Semuanya komplit, tak ada satu pun tertinggal. Ya, Nabi SAW telah terangkan. Ya. Kemudian adalah hadis yang lain dari Muttalib bin Hamtab, seorang tabi'in terpercaya. Dia mengatakan apa? Anna Rasulullah SAW qala, ma taraktu syai'an mimma amarakumullahu bihi illa wa qad amartukum bih. Wala taraktu syai'an mimma nahakumullahu anhu illa wa qad nahaitukum anhu. Tidaklah aku tinggalkan sesuatu pun dari perintah-perintah Allah kepada kamu, melainkan telah aku perintahkan kepada kamu. Begitu pula tidaklah aku tinggalkan sesuatu pun dari larangan-larangan Allah kepada kamu, melainkan telah aku larang kamu daripadanya. Masya Allah. Jadi apa lagi alasan? Kemudian adalah hadis yang lain daripada An Salman radhiyallahu anhu qala lana al-musyrikun qad allamakum nabiyyukum kulla syai'in hatta al-khira'ah faqal ajal. Ini terang sekali. Dia bagi contoh dari Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, dia berkata,
orang-orang musyrik telah bertanya kepada kami. Ya, sesungguhnya Nabi kamu sudah mengajarkan kalian segala sesuatu sampai buang air besar. Ya, adakah ya Nabi kamu ni ajar kamu ya segala perkara sampai nak masuk tandas pun dia ajar ke? Maka Salman radhiyallahu anhu, ya, masuk tandas pun Nabi kami ajar. Nampak tak? Apa yang Nabi SAW tak ajar? Semua komplit. Masuk tandas, keluar tandas, dalam keadaan tandas. Ya, nak pakai baju macam mana cara? Nak tidur bagaimana, nak bangun bagaimana, nak makan bagaimana, dah kenyang nak kata apa. Ya, masuk majlis ilmu nak kata apa, masuk masjid, keluar masjid, pergi pasar. Ya, dalam musafir. Ya, dari hidup sampai ke mati, semuanya tak terhitung banyaknya. Penjelasan-penjelasan Nabi SAW. Tengok hadis yang lain. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW, innama ana lakum bimanzilatil walidi u'allimukum. Ya. Sesungguhnya kedudukanku terhadap kamu seperti kedudukan seorang ayah. Aku mengajari kamu semuanya. Semuanya aku telah ajar kepada kamu. Ya, dan banyak lagi hadis-hadis yang tak terhitung dalam bab menjelaskan bahawa Islam itu telah sempurna. Ya, daripada dalil Quran sehinggalah dalil-dalil hadis Nabi SAW, sehinggalah perkataan para sahabat, sehinggalah perkataan tabi' dan tabi'in. Tak terhitung. Jadi hadis ini ya memberikan peringatan yang sangat keras kepada kita kesemuanya, terutamanya ahli agama. Sebab agama itu rosak bukan dari tangan-tangan orang awam, dari para ulama'nya. Ya, semua agama samawi begitulah fitrahnya, sunnahnya berlaku. Agama Yahudi kenapa berlaku penyimpangan? Ya, agamanya diubah oleh siapa? Diubah oleh para rabbainya. Agama Nasrani, bagaimana dia boleh berubah? Yang asalnya tidak ada ajaran bahawa Isa alaihissalam itu adalah anak Tuhan ataupun Tuhan. Satu daripada tiga Tuhan. Siapa yang mengubahnya? Para ulama di kalangan ya pendeta-pendeta Nasrani itu, iaitu Paul atau Paulus, seorang Yahudi. Ya. Islam mula-mula sekali berlaku perubahan di tangan siapa? Iaitu seorang Yahudi juga yang menyamar, Abdullah bin Sabah. Mengatakan itu lahirnya Syiah. Ya, kemudian ya Islam itu diubah sedikit demi sedikit, maka lahirlah firqah-firqah sesat. Ya, Qadariyah, Jabariyah, Mu'tazilah, Jahmiyah, Musyabbihah, ya Mu'attilah, dan berbagai-bagai lagi. Itu orang-orang yang pandai dalam agama. Ya, yang cerdas, pintar. Mereka baca Quran, mereka baca hadis. Ya, mahir mereka. Tapi mahir dalam menyesatkan manusia. Mereka ubah. Ya, mereka faham dengan cara yang salah. Mereka dekat dengan Al-Quran. Sebab itu ketika melihat kelompok-kelompok sesat ni, dalam bab akidah umpamanya, yang permulaan berlaku perpecahan, melahirkan firqah-firqah sesat ni. Mereka baca Quran, mereka mahir bahasa, pakar mereka. Cuba tengok tu, Az-Zamakhsyari. Ya, tokoh Mu'tazilah hebat, cerdas. Ada tafsir dia, tafsir Az-Zamakhsyari. Pakar bahasa Arab, tapi sesat. Mu'tazilah ni. Ya, menakwilkan sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian penyakit dia terkena kepada sebahagian daripada umat Islam. Ikut metodologi dia dalam memahami Al-Quran. Dia tinggalkan metodologinya para sahabat Nabi SAW. Ya, jadi hadis ini memberikan peringatan. Hadis ini adalah ujian. Ya, hadis ini untuk membantah ahlul ahwa, untuk membantah ahlul bid'ah, untuk membantah orang-orang yang ghulu dalam agama. Hadis ini menjaga agama. Ya, barang siapa yang berpegang teguh dengan hadis ini, maka dia akan selamat daripada kelompok-kelompok tadi. Kelompok yang sesat, ya, kelompok yang melampau dalam agama, kelompok yang merasa tak terpuaskan dengan apa yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Ya, sebab itu kita lihat kelompok-kelompok ini, mereka berani sekali melanggari ni larangan Nabi SAW dalam hadis yang kelima. Dengan pelbagai alasan, dalih, syubhat yang lebih lemah daripada sarang labah-labah. Sebab apa? Sebab apa yang mereka buat itu tidak ada sandarannya. Contoh, kita lihat, mereka itu menggezetkan amalan-amalan. Pandai mereka mengada-adakan. Ya, mengada-adakan sesuatu yang tidak ada. Dan ya, cara yang paling mudah untuk mengenali penyimpangan mereka mudah saja. Apabila apa yang mereka sarankan, apa yang mereka gezetkan,
apa yang mereka fatwakan dengan mengadakan amalan-amalan baru ni, pasti ya akan menyulitkan orang untuk melakukannya. Sebab itu bid'ah ini, muhdath ini, bila dia digezetkan, ya, maka orang yang akan melakukannya pasti sulit. Kenapa? Kerana dia bukan datang daripada Allah. Dia bukan datang daripada Rasul. Dia datang daripada akal dan hawa nafsunya yang jahat akibat bisikan syaitan. Ya, sebab itu nanti kita bahas secara lebih terperinci pada hadis yang ke-28. Kita akan bawa perkataan-perkataan para tabi'in, para sahabat, ya, dan pelbagai lagi. Sebab itulah yang mengadakan perkara-perkara baru ini semuanya adalah datang daripada hasil hasutan, bisikan, hawa nafsu, dan tentunya pelopornya, ketuanya adalah syaitan laknatullah. Ya. Ya, sebab apa? Syaitan dia adalah musuh. Dia akan cari jalan, ya, bagaimana untuk menyesatkan umat manusia. Ya, para ulama sebut syaitan akan datang melalui jurusan yang pertama. Ini jurusan nombor 1 ranking dia, iaitu jurusan untuk, ya, mengkafirkan seseorang, yang menyebabkan seorang itu keluar daripada agama. Ya, seperti apa? Melakukan kesyirikan. Tu pintu nombor 1, siang malam dia akan cuba. Gagal di situ, dia akan pergi pintu kedua untuk menyesatkan umat manusia melalui jalan al-bid'ah. Bagaimana dia menyesatkan? Dengan membisikkan agar memandai-mandai dalam agama, agar melanggari hadis ini, iaitu Nabi SAW melarang jangan pandai-pandai dalam agama, jangan, ya, menggezetkan sesuatu amal ibadah, jangan memunculkan, ya, penambahan dalam agama, memunculkan pengurangan, memunculkan pengubahsuaian, atau menghapus terus ajaran yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Ini banyak dilakukan ni oleh ahli agama di zaman sekarang. Hendaklah mereka takut dan kembali merujuk pada hadis yang kelima ini, iaitu, ya, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Barang siapa yang melakukan amalan yang tidak termasuk dalam urusan agama, ya, kami, maka semuanya akan tertolak. Jadi larangan mengadakan sesuatu sebab apa? Sebab larangan ini sangat keras. Sebab apa? Mereka berani mensyariatkan sesuatu yang Allah tak syariatkan. Sehingga Allah sebut dalam surah Asy-Syura ayat 21. Am lahum syuraka'u syara'u lahum minad din ma lam ya'zam bihillah. Walaula kalimatul fasli laqudiya bainahum wa innaz zalimina lahum azabun alim. Apakah mereka mempunyai sesembahan selain Allah yang menetapkan antara agama bagi mereka yang tidak diizinkan, yakni diradai oleh Allah? Tengok ni, Allah beri ancaman keras. Jangan kamu memandai-mandai membuat syariat baru dalam agama. Ya, syariat baru dalam agama ni bukannya memunculkan, contoh, solat 5 waktu jadi 6 waktu, bukan. Bukan itu saja maksud dia. Ya, penambahan-penambahan dalam ibadah-ibadah. Ya, daripada sekecil-kecil perkara sampai sebesar-besar perkara. Contoh, yang nanti kita akan lihat, bila dia langgar 6 perkara ni, maka dia telah melakukan pelanggaran terhadap hadis ini. Jadi Allah sebut dan peringatkan kita, ya, apakah mereka mempunyai sesembahan selain Allah yang menetapkan aturan agama bagi mereka yang tidak diizinkan oleh Allah. Ya, Allah tak izinkan untuk melakukan penambahan kerana agama dah sempurna. Tiba-tiba dia datang pula atas nama agama. Dia gezetkan hari Isnin zikir ini khusus sebanyak 1000 kali. Hari Selasa zikir ini, ya, sebanyak 1000 kali. Dia atur satu minggu tu dengan zikir-zikir tertentu. Kemudian selepas subuh, ya, jika nak kuat ingatan, baca zikir ini, ya, 3330 kali. Kalau nak jaga kerukunan rumah tangga, setiap malam Jumaat baca zikir ini. Ini ni, mana dia dapat ni? Mana sumber dia? Dengan bilangannya, dengan waktu yang khusus. Ini semuanya adalah mengambil tugas Nabi SAW. Wahai orang-orang yang berani menggezetkan. Sebab kita telah dicukupkan oleh Allah dengan seluruh amalan-amalan yang kalau sampai mati pun kita tak mampu melakukannya. Tiba-tiba kita pandai-pandai pula memunculkan ajaran baru, menggezetkan itu dan ini. Siapa kita? Siapa kita? Ya. Tengok, Allah berikan ancaman keras. Ya. Sehingga Allah menyebut, adakah mereka mempunyai sesembahan selain Allah
yang menetapkan aturan agama bagi mereka yang tidak diizinkan diredai oleh Allah. Ya, ini peringatan keras. Jangan memandai-mandai. Ya, sebab apa yang kamu lakukan itu semuanya adalah daripada arahan syaitan. Syaitan yang membisikkan kamu tu. Ya, inilah bencana. Jadi hadis ini akan menyelamatkan kita daripada tipuan syaitan. Kerana agama telah cukup untuk kita. Sebab itulah Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah berkata, al-bid'atu ahabbu ila iblisa minal ma'siyah. Wal ma'siyatu yutabu minha. Wal bid'atu la yutabu minha. Ni tengok tajam tak pemerhatian salah seorang tabi'in terhadap ayat Quran dan hadis-hadis Nabi SAW. Perbuatan bid'ah itu adalah lebih dicintai. Muhdath ini, mengada-adakan. Buat agama baru, ajaran baru. Lebih dicintai oleh iblis daripada kemaksiatan. Dan pelaku kemaksiatan masih mungkin dia bertaubat. Tapi pelaku bid'ah, sulit untuk dia bertaubat daripada bid'ahnya. Sebab apa? Dia rasakan itu adalah ibadah. Contoh, ada orang di zaman sekarang menggezetkan. Ya, dengar ceramah dia. Ya Allah, yang peliknya orang ikut ramai pendengarnya, bahkan menyokong lagi. Apa dia kata? Kalau nak buang saka dalam badan ni, ya, hendaklah berzikir sebanyak 5 juta. Tak ingatlah lafaz apa yang disebut. Zikir tu 5 juta. Dia pun kira-kira dalam 3 tahun akan baru selesai zikir 5 juta ni. Ya Allah, sungguh berani dia. Nabi SAW sepanjang usianya tak pernah ada zikirnya sampai 5 juta. Dia lebih hebat daripada Nabi SAW ni, menggezetkan amalan. Dan you perhatikan, 5 juta ni boleh buat tak? Siapa boleh buat 5 juta? Yang bercakap tu pun tak mampu buat. Penipu ni, pembohong. Istilahnya kalau ulama hadis ni, dajjal kazzabun. Ni, kalau berada di zaman para sahabat, agak-agaknya apa tindakan yang akan dikenakan? Inilah para pusos, pembohong, penipu. Ya. Ada satu pula tu ceramah, jika kita ingin umur panjang, maka bacalah zikir ini 300 kali. Ya, atau berapa ratus kali. Kerana ada seorang ulama yang beramal dengan zikir ini sampai 300 tahun umur dia, tak mati-mati. Tapi hari itu sampai hari tersebut dia mati. Kenapa? Lupa nak baca zikir itu. Ini kebodohan, dia atas kebodohan. Dalam satu majlis, kalau tengok penampilan, Masya Allah, alim-alim belaka, Tok Guru belaka. Inilah dia, kelompok yang menyelisihi hadis ini. Jadi jangan takut menyelisihi mereka. Kerana mereka itu tak takut dalam menyelisihi hadis yang kelima ini. Sebab itulah, ya, Islam mengajar kita untuk menimbang seseorang itu, dia ditimbang bukan dengan dirinya itu, dengan penampilannya, tak, dengan kelompoknya, bukan. Dengan banyaknya berselawat mereka itu pada Nabi SAW, bukan. Timbang dengan hadis ini. Hadis yang pertama dan hadis yang ke-5 ini. Ya, sungguh hadis ini menyelamatkan kita daripada penyimpangan kelompok-kelompok yang sesat, penyimpangan daripada pelaku-pelaku bid'ah. Dan sekarang ramai sekali penceramah seperti itu. Ya. Kalau nak kuat ingatan baca Quran, baca ni nama Allah, salah satu nama daripada asma Allah ni, baca 455 kali. Mana dapat tu angka tu? Mana dapat zikir itu boleh menguatkan ingatan? Kalaulah perkara itu, ya, ada dalam agama, perkara itu benar, tentu Nabi SAW lebih dulu aja daripada kita. Tentu para sahabat yang mendahului kita melakukannya. Sehingga disebut oleh Al-Imam Ibn Katsir rahimahullah, "Lau kana khairan lasabaquna ilaih." Ingat, ya, Ibn Katsir kata apa? "Lau kana lasabaquna." Macam mana perkataan tu? Lupa lah. Ya. "Lau kana khairan lasabaquna ilaih." Sekiranya perkara yang mereka buat tu baik, tentu para sahabat dah dulu pada mereka buat. Tapi para sahabat ini adalah para sahabat yang tetap taat patuh terhadap pesanan Nabi SAW dalam hadis yang tak terhitung banyaknya. Mereka lebih mengetahui tentang agama daripada orang yang datang kemudian. Ya, sungguh betapa bencananya agama ini bila datang orang seperti itu. Tapi Allah telah berjamin, Allah telah janji sebagaimana hadis-hadis yang kita baca, tetap akan ada segelintir daripada umat Nabi SAW yang memperingatkan umat daripada bencana dan bahaya kelompok ini, yaitu pelaku-pelaku bid'ah. Ya. Jadi, ya, hadis ini memberikan peringatan keras, jangan sekali-kali mengada-ngadakan, memandai-mandai dalam urusan agama. Jangan ubah agama. Itu prinsipnya. Ya, akibatnya apa? Semua yang diada-adakan mereka itu tertolak.
letih saja beramal, sia-sia habis masa berzikir seperti itu, tetapi tidak diterima. Dan betapa banyak lagi dalam bidang lain yang masuk penambahan tangan-tangan mereka itu. Cuba kita lihat dalam contoh, ya, tentang kematian yang banyak dilakukan dalam masyarakat kita. Daripada sejak kematian sampai ke pengkebumian, sampai selepas pengkebumian. Ya, apa yang mereka buat itu datangkanlah mana dalil yang Nabi SAW terang dan jelas, sahih dan soreh. Ya. Contoh dalam solat jenazah, ya, lepas pada mereka memberi salam, mereka berzikir ketika berdiri untuk mayat, tahlilan, kemudian berdoa begitu panjang sekali secara berjamaah. Kemudian tanya pula pada jamaah, apa khabar mayat ini? Kemudian ketika jenazah diangkat, langkah selangkah baca Fatihah, Al-Fatihah. Langkah kedua Al-Fatihah, langkah ketiga Al-Fatihah. Kemudian keluar daripada masjid atau keluar daripada rumahnya, ya, diminta salah seorang ahli keluarga lalu di bawah keranda yang sedang diusung. Ya, kemudian sampai ke perkuburan nanti bentang tika, ya, bertahlil lagi sekali di situ. Ya, Masya Allah. Kemudian menyiram, ya, tanam pokok, tabur bunga, macam-macam perbuatan itu. Ya, cuba lihat. Bukankah kamu tu yang mengaku bahawa Nabi SAW adalah contoh teladan kamu? Kamu cinta mereka, Nabi SAW dengan begitu sekali? Cuba lihat bagaimana pengurusan jenazah Nabi SAW. Cuba lihat bagaimana Nabi SAW ketika dikebumikan. Adakah dilakukan seperti yang kamu lakukan itu? Ya, Nabi SAW berlepas diri daripada apa yang kamu lakukan. Kamu mengaku di bibir sahaja, tetapi di perbuatan kamu menyelisihi Nabi SAW secara terang-terangan. Berani sekali kamu. Tapi pada masa yang sama mengaku cinta pada Nabi SAW. Ya, sungguh ini satu kedustaan. Ya, satu kemungkaran yang wajib dijelaskan dan dibenteras habis-habis hasan. Masya Allah. Jadi hadis ini, ya, merupakan satu tanggungjawab bagi orang-orang yang berjalan di atas tariqahnya Nabi SAW untuk menjaga agama. Maka dia hendaklah bertegas dan menyampaikan, menjelaskan kebatilan kelompok-kelompok itu, kerana mereka telah menyulitkan agama, telah terpesong dari jalan agama yang benar. Sebab itu pelaku-pelaku bid'ah ini mengada-ngadakan perkara-perkara baru dalam agama. Ya, yang pertama ciri khas mereka adalah hulu, melampau dalam agama. Yang kedua, mereka menyulitkan diri mereka sendiri dan para pengikut mereka itu. Ya. Dan pada masa yang sama mereka ketika memunculkan amalan-amalan baru ini, mereka mematikan sunnah-sunnah Nabi SAW. Yang sunnah mereka tinggalkan, yang bid'ah mereka buat bersungguh-sungguh. Ini adalah realiti. Ya, contoh Nabi SAW mengajar ketika berada di perkuburan, masuk beri salam, tanggal kasut. Ya, tidak duduk di atas kuburan. Kemudian setelah dikebumikan, cukup dengan memberikan peringatan. Selesai pulang. Yang ini mereka tak buat. Tapi mereka ganti dengan perkara-perkara yang mereka gazetkan sendiri itu. Ya, tu. Dan perkara yang diada-adakan ni sangat disukai oleh majoriti manusia yang tidak berpegang dengan hadis ini. Maka beruntunglah, sebab tu Nabi SAW sebut, ya, fatuba lil ghuraba, maka beruntunglah golongan yang asing itu. Jadi sesungguhnya umat Islam telah diuji dengan dahsyatnya, ya, oleh dengan hadis ini salah satunya. Ya, maka kita hendaklah tetap berpegang teguh dengan apa yang diwariskan oleh Nabi SAW kepada kita. Sebab itulah hendaklah kita berjalan bersama dengan para ulama warasatul anbiya. Tidak selainnya. Ya, mereka lah ulama rabbani yang memindahkan ajaran Nabi SAW dari satu generasi ke satu generasi sampai ke hari ini. Tak ada berlaku pengurangan, tak ada berlaku penambahan. Ya, sebab itu Nabi SAW memperingatkan kita belajar dengan ulama warasatul anbiya. Nabi SAW dah sebut dah, al-ulama warasatul anbiya. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Dua ciri ini ada pada ulama yang wajib kita cari dan berguru dengan mereka. Yang pertama, mereka pewaris Nabi. Apa makna waris? Apa makna waris? Copy paste. Nabi SAW ajar A yang diambil. Tak berlaku penambahannya pada A plus atau A minus. Tetap A. Ya. Dan mereka takut. Ulama ini ada sifat takut. Takut apa? Takut terhadap ancaman Nabi SAW. Seperti dalam hadis yang kelima ini. Mereka tak berani untuk campur tangan. Tak berani nak tambah. Tak berani nak gezet. Tak berani nak perintahkan sesuatu yang tidak ada daripada Nabi SAW. Sebagaimana yang dilakukan oleh, ya, sekelompok manusia di zaman ini khususnya. Berani mereka menggezetkan.
Ya, pergi ke kuburan, letak potret guru mereka di kuburan, pasang lampu-lampu, hiasi kuburan, buat kubah bagai-bagai. Ya, ini kan penambahan. Ini kan dilarang. Banyaknya larangan terhadap hulu, terhadap orang soleh di kuburan. Penampilan mereka takut kita. Alim, Masya Allah. Tapi itu hanya penampilan. Ya, agama bukan diukur dengan penampilan. Tapi agama diukur dengan perbuatan. Muafakah atau tidak dengan hadis-hadis Nabi SAW. Jadi, ciri khas untuk mengenali ulama Rabbani yang mewarisi ajaran Nabi SAW 100% tak berubah. Yang takut kepada Allah, tak berani berbuat perubahan dalam agama, yaitu mereka berjalan di atas manhaj salafus soleh. Mereka tetap teguh di atas ajaran Nabi SAW. Dalam jurusan akidah, mereka ikut persis seperti akidah yang diajar oleh Nabi SAW dan para sahabat. Dalam urusan ibadah, persis mereka beribadah seperti mana ibadah Nabi SAW dan para sahabat. Tak berani mereka melakukan bid'ah. Dalam bab akhlak, dalam bab apa saja yang semua sempurna, mereka berjalan di atas kesempurnaan itu. Ya, tak memandai-mandai mereka itu. Sekarang agama telah banyak tokok tambah, sehingga sulit kita nak tahu yang mana yang asli atau tidak bagi orang awam. Maka datanglah para ulama ini di setiap zaman akan menjelaskannya. Ya, Allah jamin agamanya terjaga menerusi tangan-tangan para ulama yang memiliki dua sifat tadi, yaitu warasatul anbiya, ya, al-ulama warasatul anbiya, dan ulama yang takut, ada sifat takut. Hazar, teliti, berhati-hati. Ya, supaya mereka menyampaikan itu teliti. Pastikan dulu yang nak disampaikan ni adalah benarkah dia daripada Nabi SAW. Ya. Maka majlis mereka dipenuhi dan dihiasi dengan qala Allah wa qala Rasul. Ya. Ini Nabi SAW melakukannya. Hadis ini sahih kedudukannya. Ini ayat Qurannya. Ini penafsiran para ulama. Bukan menafsirkan ikut hawa nafsu mereka. Bukan berdasarkan penafsiran guru mereka. Ya, maka jika mereka melencong daripada manhaj salafus soleh di dalam majlis mereka, dalam penyampaian mereka, dalam pegangan mereka, maka pasti kita akan temui pendapat-pendapat mereka yang sangat ajaib. Akan keluarlah keajaiban-keajaiban. Apa dia? Keajaiban-keajaiban iaitu penyelisihan terhadap ajaran Nabi SAW. Ya, mereka akan mengeluarkan fatwa-fatwa yang pelik, ya, petua-petua yang pelik, amalan-amalan yang pelik. Maka akan lahirlah pelbagai bentuk zikir yang pelik-pelik. Ya, zikir menari, zikir berebana, zikir berirama, zikir beramai-ramai, zikir berirama, macam-macam. Zikir terjerit-jerit, terlolong-lolong, terlonjak-lonjak. Ya, tu. Itu dalam bab zikir. Ya, dalam bab ibadah lain begitu juga. Melampaui batasan. Maka tinggalkan kelompok itu. Mereka suka agama itu sempena-sempena, majlis-majlis, upacara-upacara, berhimpun beramai-ramai, menghabiskan masa. Itulah di aturan mereka. Suka menyambut sempena itu, sempena ini, setiap minggu, setiap bulan, setiap tahun. Pandai mereka menggesekkan acara-acara tertentu. Ini semua ciri khas mereka yang disebut oleh Nabi SAW, iaitu tinggalkan mereka. Peringatkan umat terhadap kebatilan-kebatilan mereka, kerana mereka tidak menjaga agama yang asli. Baik. Jadi sebab itulah hendaklah kita berada bersama dengan At-Taifah Al-Mansurah, iaitu yang disebut dalam hadis Nabi SAW. Sebab itu jalan untuk kita tetap istiqamah di atas agama yang sempurna, iaitu berjalan di atas dua syarat yang telah disebut oleh Nabi SAW. Iaitu memastikan seluruh amal buat ibadah kita itu memenuhi syarat yang telah ditetapkan oleh Nabi SAW. Apa dia? Iaitu syarat daripada hadis yang pertama, iaitu ikhlas kerana Allah. Itulah tauhid yang benar. Yang kedua adalah syarat pada hadis yang kelima ini, iaitu mutaba'ah. Iaitu mencontohi Nabi SAW 100% dalam hal ibadah yang kita diwajibkan untuk melakukannya. Jangan pandai-pandai menambah atau mengurang. Ya, ajar zikir dengan kafiat tertentu, pada hari tertentu, waktu tertentu, bilangan tertentu, cara tertentu, maka itu semua kebatilan di atas kebatilan. Ya, kerana apa? Tidak muafaqah dengan cara yang diajarkan oleh Nabi SAW. Jadi, hendaklah kita ketahui bahawa mutaba'ah
Iaitu mencontohi Nabi SAW itu tidak akan terwujud melainkan dengan 6 perkara. Jadi nak tahu amalan kita ni muafakah atau tidak dengan sunnah Nabi SAW, ukur dengan 6 perkara. Senang saja. Jadi kalau kita lihat seseorang itu beribadah, dia ajak kita berbuat dengannya, maka nanti dulu, tunggu. Tengok, selaras tak dengan 6 syarat ni. Apa syarat yang pertama? Syarat yang pertama, ya, iaitu tengok sebab ibadah itu dilakukan. Sebab dia buat itu kenapa? Ya. Kalau sebab yang dia berbuat itu disyariatkan oleh Allah, maka kita berbuat. Tapi kalau sebab yang dia ya arahkan untuk berbuat tidak ada daripada sandarannya, maka tinggalkan. Contoh, ya, ada orang melakukan solat tahajud khusus pada malam ke-27 bulan Rejab. Ya, dengan andaian, ya, dengan anggapan bahawa hari itu memiliki keutamaan sebab berlakunya peristiwa Mi'raj Nabi SAW ke langit. Sebab seperti sekarang, ada orang membuat lakaran logo capal Nabi SAW. Lalu diletakkan di kopiah, letak di baju dan sebagainya. Lalu mentakzimkannya. Ya, bila kita tanya kenapa buat begitu? Kerana ada fadilat. Ya, pakai logo ni ada fadilat. Fadilatnya apa? Nanti dapat syafaat Nabi SAW di negeri akhirat. Tu Nabi SAW, ya, ajar tak buat begitu. Memerintahkan umatnya agar melakarkan capal, ya, dan menjadikannya sebagai ada fadail, ada fadilat. Tidak sekali-kali. Nabi SAW berlepas diri daripada apa mereka lakukan. Maka tinggalkan kelompok capal ini. Capaliyun ini tinggalkan. Kenapa? Terang-terang mereka mengada-ngadakan sesuatu dalam agama. Mentakzimkannya. Kemudian mereka-reka adanya fadilat. Ya, dengan memakai capal ini, dengan meletakkan capal dalam kereta, kereta akan terselamat daripada aksiden. Letak lakaran capal ini di dalam rumah, rumah akan terselamat daripada kecurian, selamat daripada macam-macam lah. Itu terbukti, ya, daripada apa yang mereka informasi dan kongsikan di dalam media massa. Masya Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, tengok amalan mereka itu dari jenis. Ya, jenisnya. Ibadah harus sesuai dengan syariat, jenisnya. Dia tidak maka tak diterima. Apa jenis? Contoh, dalam bab korban. Nabi SAW perintahkan jenis apa? Binatangnya. Sudah ditetapkan. Korban dengan kambing. Ya, dengan lembu, sapi, unta. Tiba-tiba dia ganti dengan ayam. Dengan kuda. Alasan dia banyak kuda. Ya, kuda pun besar. Macam lembu juga. Maka itu adalah, ya, mengada-ngadakan sesuatu dalam agama. Ya, dari sudut jenis. Sebab apa? Tak muafakah dengan sunnah Nabi SAW. Yang ketiga, tengok dari kadar bilangan yang mereka buat. Bilangan. Menambah-nambah bilangan dalam ibadah yang telah ditetapkan oleh Nabi SAW. Ya. Contoh dalam bilangan rakaat solat. Subuh 2 lah, sikit sangat lah. Kita tambah jadi 3 lah, jadi 4. Itu adalah mengada-ngadakan. Ataupun zikir yang Nabi SAW telah tetapkan bilangan, dia pergi tambah. Contoh, setiap selesai solat, zikir 33, 33, 33. Tambah 1. Ya, jadi 35. La ilaha illallah. Seterusnya. Dia kata, aku tak puas hati lah zikir ni sikit sangat. Aku nak zikir 330. 330, 330. Ini, ya, dilarang. Walaupun niatnya bagus. Apa salahnya? Tapi apa salahnya itu dalam urusan dunia. Dalam urusan agama, tak boleh apa salahnya. Itu bilangan. Yang keempat dari segi tata cara. Ya, tata cara dia buat sendiri. Macam contoh dalam bab berwuduk. Nabi SAW ajar mulai dari basuh tangan sampai ke kaki. Dia tak mula kaki dulu. Last sekali muka. Last sekali tangan. Ini tak pernah orang buat lah. Jarang, kita tak pernah jumpa. Tapi kaifiah ni dalam bab lain. Dalam bab tadi, zikir tadi. Menetapkan kaifiah caranya. Ya, zikir ni la ilaha illallah contohnya. La tu yang pertama, alif tu, lam alif letak di hati. Di sini, bawah hati. Ya, ilaha letak kat dahi. Illa letak dekat sini pula. Ya, di bawah ni. Di bawah susu ni. Ya. Kemudian illa, la ilaha illa Allah letak balik dekat hati ni, sini. Ya, kemudian dengan kaifiah duduk cara tertentu, dengan mata tertentu, telinga tertentu, pegang zikir tertentu. Ini semuanya bid'ah dolalah. Sebab apa? Menetapkan cara. Nabi SAW menetapkan cara tak berzikir seperti itu? Tak pernah. Nabi SAW menetapkan zikir menari tak? Tak pernah. Nabi SAW menetapkan zikir khusus hari-hari tertentu. Ya, kecuali yang ditetapkan oleh Nabi SAW, maka kita ikut.
Yang peliknya orang berzikir ni, zikir pagi petang yang soreh daripada Nabi SAW dia tak buat. Yang tu dia tak buat. Zikir pagi petang dia tak buat. Ya, yang dia buat zikir rekaan tok guru dia. Ikutlah tok guru kamu. Ya, nanti kamu akan terima akibatnya di negeri akhirat. Yang kita nak ikut tok guru kita Nabi SAW. Bukan tok guru itu. Ya, kerana mereka telah menyelisihi kaifiah cara. Yang kelima, waktu. Ya, waktu. Andai ada orang yang, contoh dia, waktu itu telah ditetapkan, tiba-tiba dia ubah. Ya, dia ubah pada hari yang lain. Ya. Contoh, waktu dan tempat ni berlaku. Contoh, ada satu ajaran sesat di Pulau Pinang. Ajaran mat matahari dia panggil. Mereka menunaikan haji di Pulau Pinang, bukan di Mekah. Tempat, nampak tu? Ya, tempat. Ya. Ada orang iktikaf di rumah. Ya, padahal iktikaf ni bukan di rumah, di masjid. Ya, ataupun waktu menyembelih contohnya. Ibadah korban. Kan sembelihannya setelah solat Idul Adha. Dia pergi korban sebelum. Itu adalah ya menyelisih sunnah Nabi SAW, maka dia adalah bid'ah. Tertolak amalan-amalan yang mereka lakukan. Baik, ini di antara 6 kaedah untuk kita mengetahui sesuatu ibadah itu adakah ibadah daripada Nabi SAW, muwafaqah dengan Nabi SAW, ataupun menyelisihi. Jadi sesungguhnya Islam itu telah sempurna. Tugas kita adalah melaksanakan. Berpuas hatilah dengan apa yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Kerana hadis-hadis terlalu banyak menjelaskan tentang agama telah sempurna. Nabi SAW tak ada satu pun yang ditinggalkan kepada kita untuk kita campur tangan. Ya. Dan inilah yang berlaku di lapangan. Sebab itu Nabi SAW ingatkan dalam hadis yang sangat banyak. Sebab perkara itu akan berlaku. Namun walaupun dia berlaku, agama tetap terjaga. Akan ada sekelompok umat daripada umatnya yang akan datang untuk membetulkan situasi. Yang akan memperingatkan umat. Jangan sekali-kali melakukan perkara-perkara yang menyelisihi sunnah Nabi SAW. Yang perinciannya nanti kita akan lihat dalam hadis yang keberapa tadi? Ke-28. Tentang hadis daripada Irbad bin Sariyah radhiyallahu an. Sungguh, hadis ini adalah benteng utama untuk menjaga kita daripada tergelincir daripada jalannya Nabi SAW. Hadis ini akan menjaga kita daripada tidak bermudah-mudah dalam agama. Ya, tidak berani sekali-kali berbicara, ya, iaitu berbicara melampaui bicara Nabi SAW. Wahai pelaku-pelaku perkara muhdath, ya, perkara bid'ah, tinggalkanlah bid'ah kamu. Kerana agama ini telah sempurna. Solat 5 waktu telah sempurna. Zikir, ya, setelah solat juga telah sempurna. Zikir pagi petang telah sempurna. Zikir di masa kita lapang telah sempurna. Ya, zikir, ya, tentang masuk keluar rumah dan segala urusan peribadi kehidupan kita, semuanya telah sempurna. Jadi kita tidak berhajat lagi kepada, ya, pengada-adaan di dalam urusan agama. Ya, para ulama yang kamu tokohkan itu, siapa mereka itu di sisi Allah dan Rasul? Mereka tidak memiliki wewenang, tidak memiliki otoriti untuk menggezetkan perkara agama. Cukup mengajak umat untuk menghidupkan sunnah-sunnah Nabi SAW. Yang kalau kamu itu dipanjangkan usia sampai mati 100 tahun pun, kamu tak akan pasti mampu melakukan amalan-amalan sunnah Nabi SAW. Tiba-tiba kamu bazirkan masa, kamu sibukkan diri kamu dengan memerintahkan, ya, pengikut-pengikut kamu itu untuk melakukan perkara-perkara daripada diri kamu sendiri. Sungguh ini adalah perkara yang sangat ajaib. Ajaib sekali. Menghabiskan usia untuk melakukan perkara yang tidak ada daripada agama. Banyaknya berlaku dalam masyarakat. Dari sudut kematian, ya, setelah mati dia adakan majlis tahlil. Tahlilan hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari ke-7, hari ke-40, hari ke-1000. Hari yang ke-5 tahun, yang ke-10 tahun. Ini mana datang ajaran ni? Cuba jernihkan hati. Ya, jernihkan minda. Teropong dengan Nabi SAW itu. Lihat Nabi SAW. Buat ke? Teropong pada sahabat Nabi SAW. Buat ke mereka itu? Teropong kepada para tabi'in. Buatkah mereka itu? Teropong pada tabi' dan tabi'in. Buatkah mereka itu? Teropong pada imam kamu itu, Imam Syafi'i rahimahullah. Buat ke dia? Tak berbuat semuanya. Habis kamu berbuat, siapa kamu? Contoh kamu siapa? Nak disandarkan pada Nabi SAW, tak kena langsung. Tak dapat nak masuk mana sedah pun. Nak disandar pada para sahabat, seorang para sahabat pun tak buat. Tak pernah para sahabat buat tahlil untuk Nabi SAW.
Tak pernah para sahabat buat tahlil untuk Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Tak pernah Imam Syafi'i rahimahullah dibuat tahlil oleh murid-muridnya. Jadi kalau mereka sendiri tak buat, kenapa kamu buat? Kamu lebih pandai daripada mereka. Tak takut ni ancaman ni. Sampai macam tu kita nak kena sebut. Tapi begitulah. Bila telah terkena talbis iblis, benarlah perkataan ya Fudail bin Iyad, iaitu iblis ni suka kepada pelaku bid'ah. Ya, pelaku bid'ah tu dia close friend, dia best friend. Jadi kita nak jadi best friend kepada Nabi SAW ke nak jadi best friend kepada syaitan? Jawab. Ya, kita ulang sekali lagi perkataan Fudail bin Iyad. Al-bid'atu ahabbu ila iblisa minal maksiyah. Tegas ni. Bid'ah itu ya lebih dicintai oleh iblis berbanding pelaku maksiat. Iblis suka pelaku bid'ah ni sebab apa? Sebab dia ajar orang tersebut ambil kuasa Allah. Mensyariatkan. Ni kan hukumnya berdosa besar ni. Bahkan boleh menyebabkan keluar daripada agama. Sebagaimana yang dilakukan oleh siapa? Rabai-rabai Nasoro. Ketika Adi bin Hatim radhiyallahu anhu sebelum Islam datang bertemu Nabi SAW pakai salib. Lalu Nabi tegur dia. Sesungguhnya orang-orang orang-orang Kristian itu menjadikan rahib-rahib mereka, padri-padri mereka sebagai tuhan-tuhan yang disembah. Lalu kata Adi bin Hatim, tak, kami tak sembah mereka, kami tak sujud. Lalu Nabi SAW membaca ayat Quran. Ittakhazu ahbaruhum wa ruhbanahum arbabam min dunillah. Mereka menjadikan rahib-rahib, rabai-rabai mereka itu sebagai tuhan-tuhan yang disembah selain daripada Allah. Apa maksud dia? Nabi SAW jelaskan tafsir ayat itu. Ya, ketika ulama mereka mengharamkan yang halal, dan mengharamkan yang halal, menghalalkan yang haram, mereka ikut. Mereka patuh. Itulah maknanya menjadikan rabai mereka sebagai Tuhan. Iaitu apa? Rabai mereka, padri mereka, mensyariatkan sesuatu yang tak disyariatkan oleh Allah. Padahal, yang mensyariatkan sesuatu itu adalah milik mutlak Allah, bukan makhluk. Sama seperti ini pelaku bid'ah ni. Mereka telah mengambil hak Allah Ta'ala dalam mensyariatkan sesuatu yang tidak ada hak untuk mereka melakukannya. Sebab itu syaitan suka kepada mereka. Sebab sama-sama berada dalam kesesatan. Wal maksiyatu yutabu minha. Ya. Wal bid'atu la yutabu minha. Inilah ni alasan kenapa syaitan suka pada pelaku bid'ah. Pelaku bid'ah tak akan bertobat. Sulit nak bertobat. Sebab tu bila kita tegur mereka itu, mereka kata apa salahnya? Ini bagus. Ini ulama takkan dia berkata dusta. Ulama lebih tahu daripada kamu. Tapi ulama yang mana? Kita kena tanya soalan itu pula. Adakah ulama yang berpegang teguh dengan hadis yang kelima ni? Atau ulama yang menyelisihi je? Menyelisihi. Rejected. Tolak terus. Sebab ingat, ulama ada dua. Ulama ul-akhirah, ulama usu, ulama jahat. Ni ulama jahat. Sebab pandai-pandai otor agama, ubah agama. Seperti mana para rabai, para pendeta. Ya. Tapi syaitan, sehingga disebut syaitan tu suka pada pelaku bid'ah berbanding pelaku maksiat. Sebab pelaku maksiat, dia bila-bila pun dia boleh bertobat. Dia tahu dia buat tu memang dosa. Pelaku maksiat, orang yang terlibat dengan riba, terlibat dengan judi, tak solat, ya, berzina, dia tahu dosa tu semuanya. Ya, dan ada peluang pun dia nak bertobat. Kalau dia tegur lama-lama, lembut hatinya, dia terima hidayah. Tapi pelaku bid'ah, lagi dia tegur, lagi dia lawan. Lagi dia tegur, lagi dia datang ke pelbagai alasan. Lagi dia tegur, lagi dia bertindak balas, guna kekuasaan yang ada pada dia, menindas, menangkap, memberi pelbagai gelaran, tuduh-tuduhan, macam-macam gelaran buruk dia bagi. Ya, tapi orang yang selamat, Allah selamatkan. Kenapa? Ya, Allah beri mereka hidayah, Allah berikan mereka ketenangan dan kecukupan dengan hadis ini dan hadis-hadis yang lain yang tak terhitung banyaknya. Jadi hadis ini sungguh memberikan peringatan agar kita berjalan di atas jalan yang selamat. Bersyukurlah, ya, berpadalah, ya, puas hatilah dengan apa yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Bukalah kitab-kitab yang diwariskan oleh ulama seperti kitab Al-Azkar. Zikir yang diajarkan oleh Nabi SAW sudah cukup sempurna. Beramallah dengan zikir-zikir itu. Tak perlu dengan bertarikat itu, bertarikat ini. Ya, akhirnya kamu terikat. Akhirnya kamu akan, ya, terjerat, terjerumus. Ya, Masya Allah, tarikat-tarikat yang ada di zaman sekarang bukan macam tarikat dulu. Yang mana tarikat mereka berjalan di atas Quran dan Sunnah. Tarikat pada hari ini adalah tarikat-tarikat yang banyaknya bercampur, ya, kebatilan di atas kebatilan.
Cuma lihat dalam YouTube tu, macam-macam bentuk zikir mereka itu. Ya. Sehingga ya, zikir-zikir yang mereka gezek itu juta-juta. Puluh ribu. Ya. Sehingga hendaklah seorang itu dalam seumur hidupnya ya, sekurang-kurangnya berzikir sampai 70.000 kali la ilaha illallah. Maka niscaya dia akan selamat daripada bakaran api neraka. Datangkan hadis mana dia? Ini pembohongan di siang hari. Ya, orang seperti itu masuk TV lagi. Orang awam pula menganggap masuk TV itu mesti ustaz yang betul. Ya, oh ustaz selebriti, gelar-gelar selebriti. Oh itu ustaz yang diikuti. Bukan, mereka itu mesti diukur dengan hadis ini. Ya, Masya Allah. Sungguh benarlah perkataan salah seorang sahabat Nabi SAW. Kamu akan mendapati nanti satu masa. Satu masa mana? Kata sahabat ini, pada masa kami, sedikit sekali para khutbah. Yang banyaknya para faqih. Nanti akan sampai zamannya, ramainya para khutbah, sedikit ahli fikih. Yang faqih. Apa dia? Ni good orator, tapi menyesatkan umat. Ya, jahil tapi berbicara di atas agama. Disebabkan kepandaian tutur bicaranya, ya very good in term of ya oratornya, orang terpikat, terpesona. Ikut mereka itu berbondong-bondong. Maka ini sungguh ujian di zaman kita. Maka jangan risau dengan kelompok yang sedikit. Ya, selama mana kelompok sedikit itu, kata Nabi SAW apa tadi? Yaitu al-ghuraba. Jadi hendaklah kita berusaha untuk menjadi kelompok al-ghuraba. Kerana Nabi SAW telah memberikan khabar gembira kepada al-ghuraba tadi. Apa dia? Fatuba lil ghuraba. Beruntunglah dengan kelompok yang sedikit itu. Kelompok yang asing. Kenapa? Kelompok asing itulah yang berjalan di atas sabda Nabi SAW. Ma ana alaihi wa ashabi. Semoga Allah Ta'ala menjadikan diri kita kesemuanya berada di atas Taifah al-Mansurah al-Ghuraba, ya, iaitu ya, kelompok yang tetap teguh, berpegang teguh dengan hadis Nabi SAW, khususnya hadis yang kelima, iaitu Allah jaga kita daripada ya berani dalam mengadakan perkara baru dalam agama. Cukuplah kita dengan agama yang telah dicukupkan oleh Allah Ta'ala di dalam ya, ayat yang telah kita baca tadi, iaitu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Dengan ayat itulah kita berjalan, dengan ayat itulah kita menyampaikan, dengan ayat itulah kita mengakhiri kehidupan kita. Dengan itu kita akan menjadi ya hamba-hamba Allah yang termaktub di dalam ayat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wallahu a'lam. Semoga Allah memberkati majlis kita dan meneguhkan kaki-kaki kita di atas sunnah Nabi SAW dan tidak sekali-kali berpaling menoleh selain daripadanya. Ya, semoga kita bersama dengan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah yang mengingatkan kita tentang hal ini dengan hadis yang kelima ini. Semoga Allah himpunkan kita nanti di dalam syurga Firdaus bersama dengan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, bersama dengan Nabi SAW, contoh teladan satu-satunya yang kita ikuti ya secara sempurna. Ya, semoga kita berada dalam syurga Firdaus ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Panjang umur, insya-Allah kita akan sambung kuliah seterusnya pada malam nanti insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.